Alif Lam Mim. Itulah kitab, tiada sebarang syak dan keraguan di dalamnya. Ia menjadi petunjuk kepada orang-orang yang bertakwa, iaitu orang-orang yang beriman dengan perkara yang baik. Al-Baqarah 1-3. Sayyidina Anas radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah SAW bersabda, saya berkeinginan untuk berjumpa dengan saudara-saudara saya. Lantaran itu para sahabat berkata, tidakkah kami saudara-saudara tuan? Baginda SAW menjawab, kamu ialah sahabat-sahabatku, tetapi saudara-saudaraku ialah orang-orang yang tidak melihatku namun tetap beriman denganku. Ulangi, Sayyidina Anas radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah SAW bersabda, saya berkeinginan untuk berjumpa dengan saudara-saudara saya.